Bella, Bella tengah tengok apa ni kat TikTok ni? Ni Bella tengah tengok yang viral-viral ni, kek tapak kuda rasanya. Oh. Senang ke nak buat kek tapak kuda? Senang lah, cakap boleh lah. Oh, boleh lah. Okay, can you make one for me please? Okay, anything for Bella. So kalau macam tu, Kak Annie akan ajar Bella buat kek tapak kuda yang viral hanya di The Gula Cake Show. Okay Bella, so hari ni Kak Annie akan ajar, kita akan buat kek yang paling viral sekarang, iaitu kek tapak kuda. Alhamdulillah. Betul. Kenapa nama dia kek tapak kuda, tahu tak Bella? Sebab dia punya bentuk bila dah potong tu macam tapak kaki kuda. Betul. Itu pun boleh jadikan kek kan? Okay, yeah. So jom kita mulakan. So kek ni ialah sponge cake. Mm-hmm. Okay, so sponge cake dia macam Swiss roll lah, kita nak kena roll dia, mm-hmm, kan bila buat kek ni. Okay, so kita mulakan dengan, kita masuk dulu bahan-bahan kita iaitu telur kuning. Okay, telur kuning kita masukkan ke dalam. Okay, lepas tu kita akan masukkan telur penuh kita. So ni ada 4 biji kat dalam ni. So we got 4 eggs here. And then we got our caster sugar. Masukkan gula caster kita ke dalam. And then kita masukkan kita punya baking powder. Okay. Lepas tu kita akan masukkan, as usual, my favourite ingredient. Vanilla essence. Vanilla essence because it smells so nice. Okay, so kita masukkan about 1 teaspoon. Ada specific brand ke yang you suka pakai? As long as if you take extract kan, extract yang sedap, then it's good enough already. Okay. So kita akan masukkan benda yang terakhir sekali adalah ovalet. Sebab apa kita kena bubur ni? Okay, actually Nani jarang kan, jarang letak this into my ingredients eh. But we need to put this because it's for our sponge cake. So bila kita buat sponge cake, kita memang kena bubur ni kat alam. Nak bagi dia kembang. Yes, betul. So ini kita akan nak kembangkan dia eh. Alright, so these are all the ingredients first. So kita akan masukkan ni dahulu, kita akan kembangkan dia. Sambil kita putar, baru kita tunggu, baru kita akan masukkan tepung. Okay. Okay, let's go. Okay Bella, kita dah tunggu dah. Kita akan tunjuk eh. Kak Ella akan tunjuk kepada semua penonton yang tengah tengok sekarang. Look at that. Oh my god. This is the one that we want. It looks really fluffy. Yes. Okay, sekarang kita akan masukkan kita punya flour. Yes, kita akan masukkan. Make sure kita tapis macam biasa lah eh. Okay, so okay. Untuk ini kita tak nak sampai terlalu kembang sangat. Bila kita beat dia, kita masukkan tepung, kita slow je. Kita nak bagi dia sebati sahaja. Okay, semua. Okay, so dah. So sekarang kita boleh keluarkan dia. Okay. Okay. So kita tengok dia sekarang. Wow, look at that. Okay, we're going to put this aside. Okay, so now kita akan fold dia. Okay, so kita fold dari bawah ke? Atas. Atas ni. Pandailah student ni. Tak ada sister lah ni. Pandailah student. Dah boleh kerja dah ni. Tak payahlah berlakon eh. Boleh saya apply kerja kat The Gula Cake? Okay, so now kita dah beat macam ni, kita dah fold. Kita tak nak overdo it. Now kita nak masukkan kita punya melted butter. Melted butter. Melted butter ni kita masuk last eh. So kita akan masukkan melted butter kita ke dalam. Kita dah masuk melted butter ni, kita fold. Okay. Okay, bawah ke atas. Kan. And this is done. Apa yang membezakan pula kita nak buat tapak kuda kita, kek kita ni, kita ada cocoa powder. Okey, macam kita dapatkan cocoa powder ni sebab kita kena keluarkan sedikit mixture kita masuk dalam bowl kita, dan kita akan combinekan dengan cocoa powder sebab kita nak buat dia punya warna kita nampak coklat tu. Yes. Okey, dah tahu dah. Kan viral. Kan? Macam tahu semua sekejap je tengok TikTok sekejap. Yes. Terus dah tahu. So kita ambil dalam sikit je actually sebab kita just nak untuk kita punya kat atas kan? Corak kita je. So macam ni. Okey. And then kita akan masukkan cocoa powder kita. Okey. So then Bella boleh foldkan dia. Okey. Foldkan dia sampai dia sebati. So untuk yang kita masuk ni, yang kita masukkan dengan cocoa powder ni, tak apa kalau kita terlebih overfold sikit sebab ialah untuk corak dia sahaja kat atas. So not to worry. Yang ini dia macam kacau-kacau sampai memang kena bagi dia sebati sebab kita just nak corakkan dia kat atas. Kak Nani, ini dah okey ke? Okey, tangan dah ada muscle dah. Kita ada kacau, kita dah sebati. And nampak sangat sedap. Nampak tak coklat colour dia? So ini yang nak kita nak buat dia punya design kat atas kan? Okey, now kita akan masukkan dia dekat atas kita punya loyang. Lepas tu kita akan susun dia. Lepas tu kita akan tunjuk cara-cara kita nak tarikkan design kita tu. Yeah. Okey, lepas tu kek ni kalau boleh kita dah buat batter dia kan? Kita kena terus tuang dia eh. Okey, dalam. Okey, tak nak tunggu lama sangat. Okey, so dapat tak batter dia. So yang ini yang putih ni kan? So nanti lepas ni kita bakar. Lepas tu kita akan ni. Sebelum kita bakar, kita akan drizzle dia dulu kan? Untuk buat kita punya pattern. Okey.
Okey, so sekarang kita akan masuk ni dalam piping bag. Kita akan masukkan dalam piping bag. Lepas tu kita akan drizzlekan dia. Okey Bella, so kita boleh ni kita kena pipekan. Okey. Shape dia sini. Shape dia tarik betul. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, macam tu kan. Cantik. Okey, come kat ini pula. Tolong. Okey, so dia simple je kan. So kita akan pull dia. Okey, done. So kita boleh just put it at the side. So now kita akan gunakan lidi. Lidi kita and then kita akan pull. Ha, so cantik. Okey Bella, so biasanya kalau sponge cake macam ni kita nak roll ni tak ambil masa yang lama, tapi bukan macam kek biasa seperti 20 minit, 40 minit. Yang macam ni dalam 10 ke 12 minit saja. Wah, cepat. Ha, dia tak lama sangat eh. So kalau lama sangat takut kering, bila kita nak roll dia nanti dia pecah. Okey, so kita bakar dalam 170 Celsius. Lepas tu kita akan check macam mana kita punya sponge cake kita nanti. Okey Bella, tempat kurang kita dah ready. So kita kena keluarkan daripada oven. Okay. Wow. Wow. Looks good. Yay. Okey, so sekarang untuk filling kita, kita akan menggunakan Bella cereal flake. Kita dah cairkan white chocolate bersama minyak and also kita punya pistachio paste. Okey, pistachio ni dia lah kita boleh beli kat luar aje. Pistachio paste, pistachio orang kata dia punya sos pun boleh juga eh. So sangat simple, kita mulakan dengan kita ambil pistachio kita. Kita masukkan ke dalam white chocolate mixture. White chocolate mixture kita. Okey, so lepas kita dah masukkan ni, Bella boleh kacau kita punya white chocolate tu. Okey, Bella dah kacau dah kan. So sekarang ni kita akan campurkan dengan kita punya cereal flakes. Cereal flakes. So kita masuk semua ni kat dalam ni. Okey, kita akan tuang ni sikit-sikit. Ingat tak? Tip daripada Kak Annie sentiasa sikit demi sedikit. Sikit demi sedikit. Okey, sebab kadang-kadang takut nanti apa-apa terjadi kan. Okey, kita pour half dulu. Okey, and then kita akan mixkan dia. Okey, so kita mixkan dia macam ni. Okey, so sekarang kita dah potong. So, now time untuk kita angkat kita punya. And then kita flip. Kita flip it over. Because kita nak design yang corak tu kat bawah. Betul. Okey, kita angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Kita balikkan dia. Okey. Okey, so sekarang kita akan buat filling kita. So, nampak tak kita buat filling kita kan kat sini, crunch crunch. Bella clean dulu eh. Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah. Kan nampak dia macam apa orang kata? Very premium. Okey Bella, so sekarang ni kita nak kena rollkan dia. Yeah. Alright, so kita fold dia sikit macam ni. Takutnya. Okay. Kita dapat macam ni kan. Lepas tu kita straight away. Ah, pusingkan dia terus. Dan kita roll dia. Ah, macam tu je. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, lepas tu straight away kita patternkan dia and kita pusingkan dia. Yeay! Alright, lepas tu kita bonjokkan dia kat tepi. Tengok dia orang buat macam ni. Macam ni. Okey semua, kepada semua yang menonton, kita telah pun ya, seronok sangat buat ni. Kita telah pun siapkan kita punya kek tapak kuda viral. Okey Bella, kita pun telah sejukkan. So excited tak nak makan kek tapak kuda ni? Nak tengok dalam ni macam mana. Look at this. Look at this. Wow. Inilah dia tapak kaki kuda tu. Tapak kaki kuda? So ni kalau dia baringkan macam ni nampak betul tapak kaki tu. Macam tu. Okey, so jom kita rasa excited. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, so benda ni memang senang nak buat. So saya harap kepada semua penonton di luar sana, bila buat kek tapak kuda viral resipi Gula Cakery, jangan lupa hashtag The Gula Cakery Show. Jangan lupa juga untuk scan QR code di bawah untuk dapatkan 15% off bila makan dekat Gula Cakery. Okey, so itu sahaja daripada kami. Bye-bye.